Yang membuat satu pinggan nasi biryani tu sedap, nasi dia nak kena berderai dengan lauk dia. Kalau tak pakai dalca pun tak apa, asalkan dia punya rempah tu, rempah ayam ke rempah daging ke, sedap. Rasa semua rempah yang kita masukkan dalam periuk. Tapi kalau sedap, biryani memang kambing lah. Nama saya Hannan. Saya adalah generasi yang ketiga dalam Geylang Briyani Stall. So, satu biryani kambing, biryani ayam. Biryani ayam ada dua macam, biryani ayam goreng dengan ayam masak merah. Okey, kedai ini awalnya memang datuk saya lah, arwah Syed Daud. Saya tak pernah jumpa dia, tapi dia yang start this business lah, Geylang Briyani ni. So, daripada awal, daripada tahun 1964, dia bermula, dia tak jual nasi biryani aja. Dia jual sup kambing, biryani kambing, biryani ayam, nasi putih, lauk-lauk India. Bila bapa saya take over tahun 1980, baru dia khas untuk biryani ayam dengan biryani kambing. Mungkin dulu murah, orang masih boleh beli, tapi permintaan untuk lauk-lauk India tak ada. For my grandfather, orang kenal dia for dia punya masakan lah. Tapi yang buat dia famous is mungkin dia punya dalca lah. Sebabnya kenapa kedai ni masih lagi berterusan daripada 1964 tu, orang dah kenal daripada awal datuk. So customer datang balik, so customer yang support kita. So that's why kita masih bertahan kuat sampai sekarang. Kalau cakap Geylang, memang kat Geylang ni banyaklah kedai brandy. Kalau kita jaga customer, kita jaga masakan kita, kita will survive in this line hawker. Pagi saya bangun seawal 6.30 pagi, datang kedai, siap masak nasi, masak dalca, masak ayam, kambing. Semua mengambil masa dalam masa 4 jam, 3 jam setengah. So kambing tu memang kena masak lama untuk dia empuk. Lagipun kita nak serapkan rempah kat dalam kambing tu. Nasi, cara kita masak, kita masak air. Lepas tu kita tuang beras kat dalam. Jenis beras yang kita pakai basmati. Kalau kita pakai beras putih, dia macam kecil-kecil and dia tak berderai. Biryani cantik makan dengan beras basmati. Dalam satu hari, kalau hari biasa mungkin dalam 200 to 250 pinggan. Kalau hari Minggu, Saturday Sunday, lebihlah dalam 300 to 400. Daripada kecil saya tolong lah, tapi saya tolong makan je. Tapi bila sekarang baru, bila dah besar, bila dah involve in family business, baru macam seriusnya saya datang lah. Macam nak kena bangun pagi, nak kena tolong bapak, dah start tu masak. Ya, Hannan bermula tolong bapak tahun 2010. Lepas NS, straight away datang kedai tolong. Tak ada pun nak fikir nak stay dekat dalam Geylang Briyani Stall. Memang nak kerja luar lah. Diploma, Hannan ambil kat Temasek Poly, Mechatronics. Then finally aerospace. So memang minat tu adalah dalam bidang aerospace. Dan lagi pun dah tak dolar nak tolong bapak. Tahun 2015 saya mendirikan rumah tangga. So selepas tu ada seorang anak, sekarang berumur 3 tahun. Kira masa akan datang, kalau anak saya dah besar, dalam umur 20 lebih, dia dah BNS. Kalau boleh lah, memang saya nak dia tolong kat kedai biryani. Harapkan yang terbaik je lah. Mudah-mudahan dia nak. Kalau tak putus lagi bagus, macam daripada atuk ke bapak ke ni, kalau boleh tak putus, memang dia punya pertalian tu tak akan putus lah. Oh, kalau sekiranya dia tak nak, saya akan buat yang sama apa yang bapak saya buat dengan saya lah. Paksa, macam pada awalnya memang tak nak, tapi bila lama kelamaan barulah dia rasa minat dalam berniaga. Tapi mungkin daripada sekarang saya nak kena terapkan minat perniagaan. Paling important sekali yang dia mengajar saya ialah jaga customer dengan baik. Macam mana pun customer tu tetap nak kena berbaik dengan dia, cakap baik, sopan santun. Itulah pengajaran yang paling-paling mustahak bagi saya. Okay.